like a Hellcat. Oh, pag-aarap ulit ni Jefferson o ni JB Sokala. Sugod na, ano man? O, karoon na yung sugod? O, karoon pa lang. Jefferson. Pag-aarap nila ulit. Dito po naglaban sa Densan. Son.
Hatak na lang. Hatak manager ani. Hatak yung hatak ng countries. Nah, Tris laki dia. Hello, how are you?
tahu kini. Awit 3-0 net Bang Sperson. Thank you.
boy. Yang ini
Thank you.
5-2 no? Sa kanan table, dire? Lawan.
Oh iya baik gue. Kira-kira. Pasti dinda ba ketika ng dahanga siya pasti di ba na oh. Play. Tira. Mai. Mai. Tira. Tira. Tira, dada. Oh, Dupin. Yeah.
Ini kau tak jadi, tak marah. Kenapa pak? Kau tak nak.
Ira. Aduh, lama. Ira. Bos, kira. Thank you.
Wala lang ako. Sus, basa. Kita manis. Cibis. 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 Ada person nak melak, nanti anak mau nak dasbuk. Belum jam nak lagi, belum jam nak lagi. Baru berikat lagi tu. Sila dulu. Kalau beli pun saya. Dia si bubu ya ni, bubu, ah, si bubu itu dia. Mana. Corona 93. Mon. Mon, mai go mon. Mai go mon. Mon. Go!
Dong. Tandong. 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 Sila ko. Amerika. Harbir man. Oh, 9-4, 9-4. 9-4, 9-4. Ini juga nih Pak, mau ngajin. Mau seguro. Mau tambah aku. Oke, sudah.
bus. Daw na si Jefferson. Score 10-5. Lalo na. Ha? Ano naman?